Terima kasih Datuk Jemalan Yang Di-Pertua. Soalan saya nombor 10. Silakan Puan Menteri. Terima kasih Yang Berhormat. Datuk Yang Pertua, izinkan saya menjawab soalan ini bersekali dengan soalan daripada Yang Berhormat Lipis pada 29 Jun kerana ia saling berkaitan. Baik. Datuk Yang Di-Pertua, untuk makluman ahli Yang Berhormat, kerajaan tidak pernah berniat untuk memaksa mana-mana pihak untuk menjelaskan apa-apa bil utiliti termasuk bil perkhidmatan pembentungan Indah Water Consortium Sdn Bhd IWK. Tanggungjawab seorang pengguna untuk melunaskan bil perkhidmatan telah dinyatakan dalam perjanjian pembekalan yang dimeterai dengan pembekal perkhidmatan. Sekiranya bil tersebut tidak dijelaskan atau tertunggak, pembekal perkhidmatan perlu menuntut dengan menggunakan prosedur yang telah dinyatakan oleh akta yang berkaitan. Bagi maksud bil perkhidmatan pembentungan IWK, akta yang berkaitan adalah Akta Industri Perkhidmatan Air, Akta 655 Datuk Yang Di-Pertua. Datuk Yang Di-Pertua, di bawah akta ini memang ada peruntukan untuk pengebilan secara bersama bagi caj air dan caj perkhidmatan pembentungan. Namun begitu, kerajaan masih belum mahu menguatkuasakan peruntukan tersebut selagi belum yakin langkah tersebut boleh memberikan manfaat kepada pengguna dan pembekal perkhidmatan. Pada masa ini, Datuk Yang Di-Pertua, kerajaan bersama IWK lebih menumpukan pada usaha untuk meningkatkan kesedaran orang awam betapa pentingnya perkhidmatan pembentungan kepada alam sekitar. Peningkatan kesedaran ini akan menaikkan lagi komitmen pengguna untuk menjelaskan bil masing-masing. Terima kasih Datuk Yang Di-Pertua. Yang Berhormat Beruas. Terima kasih Datuk Timbalan Yang Di-Pertua. Jawapan itu pada saya jawapan yang tak betul. Bil tidak dimasukkan kepada bil IWK tidak dimasukkan ke dalam bil air kerana kerajaan Pakatan Rakyat enggan ataupun tidak bersetuju dengan langkah yang dijalankan. Walau bagaimanapun, saya ada tambahan soalan tambahan, iaitu apakah tindakan yang hendak diambil oleh kerajaan untuk menyelesaikan masalah IWK yang tidak memberikan perkhidmatan atau perkhidmatan yang memuaskan dan juga keengganan pelanggan-pelanggan untuk membayar bil IWK kerana dianggap tidak adil dan saksama. Kalau tak silap saya, lebih kurang 60% daripada mereka tidak membayar bil IWK. Apakah khidmat yang hendak diberikan oleh IWK? Sekali lagi, itu adalah tumahan Datuk Yang Di-Pertua. Apabila mengatakan bahawa pelanggan tidak membayar kerana tidak sedar tentang perkhidmatan yang diberikan, sebenarnya Yang Berhormat, ini untuk makluman, 90% pelanggan membayar bil-bil yang dikenakan, dan cuma pelanggan-pelanggan yang lihat sahaja ya, yang mungkin kebanyakannya yang turut dibela oleh Yang Berhormat di mahkamah-mahkamah yang enggan untuk menjelaskan. Dan satu tumahan juga, apabila mengatakan pengebilan tidak dilakukan secara serentak dengan pembilan air hanya kerana Negeri Pakatan Rakyat desakan atas Negeri Pakatan Rakyat, itu tidak betul Datuk Yang Di-Pertua. Satu saja. Ya, terima kasih Puan Nadia Ahmad. Bukan, yang tadi yang Tak boleh. Soalan belum jawab. Perkhidmatan yang tidak memuaskan, dulu Menteri ada kata 90% dari pencabaran. Saya tak benarkan begini Yang Ahmad. Tak boleh. Cepat, Pak. Saya soalan dah selesai Yang Ahmad. Ada yang mau jawab? Sesi soal jawab untuk jawapan lisan tamat.